Hiru FM Patiroll. Hello, macam kukula. Mama bisa. Mi, mana mahu ya hina mati? Hina ulang sadya ke kelawat umboh ya hina ma. Hoi de bang umboh inne on. Macam mang inne. Tatu hati bang bil di bang kuda. Eh, umboh mang kerana mai bang hoi bil di bang kuda nak kena. Macam kukula. Eh, mang umboh tak kira macam kena. Mak ayah kela ni yang kelawat betul mana pernah jak negi ana. Hamma, umboh kela wa surprise keran. Mulu rata ma pen selfie agan bil di muda nak gay bang. Ani ne bang. Eh neng. Kela mak ayah sabu sakala mana waktu mak bicara. Pola tiba kela de pola kini lang. Kela de gaji pada bayar macam mampah le depan ni wa. Yang kau pada panik ni bayar ada. Mampah ni wa. Eh, ya kau ikut pala tu mulaan sate berdiri unane de. Eh, bisa. Mampah le bang. Yang panas sate ini tak tua bau ni. Kunci tahu le ni marah ulang par bang kau. Ya kau boleh bima de berdiri naga mande kata keran ni. Hello, hello, bisa aje. Ane kata. Bimata batu ni bang, muka tu kami keragante. Nenek mama tahu bimata batu ni. Ini nampol, muka sahaja na tu ini. Hatali sahaja ni tak tua bau ini kali ini. Ini muka bang. Membeli me hatali sahaja ni tak tua jadi lepas tengah ni. Ini cara dia na. Ini sampai batu ni lah. Hari ini bang kata agaknya ke, kai mangkat keragante oh. Oh, mati lah memeri. Mewakili waiting Hiru Patiroll balik mitra mai ya.